Assalamualaikum. What is up guys? Welcome back channel Yusof Sembang Kari. So, pejan celik-pejan celik, Balon DO punya keputusan dah keluar guys. So, kita nak buat reaction sikit. Aku pun tak betul-betul tengok lagi reaction apa decisions for the Balon DO bagai semua ni. So, kita akan go lah guys sama-sama. And guys, korang boleh komen kat bawah apa korang reaction dengan pendapat korang sini tentang result. So, aku buka FAP punya IG je senang. Ni apa benda ni? Team coach attack with stones. Wish gila. Tak, sorry guys, lari tu. Aku tak perasan tadi. Okay, so Balon DO kita ada top 30. Okay, kita akan tengok sama ada bagi aku, bagi kau anggap logik tak logik. So kita nombor 30, Ruben Dias. Okay lah, treble. 26 tahun, treble okay lah. Nombor 20, 29 tak ada, 28 sama points. Odegaard dengan Colomwani. Macam mana aku rasa kan, the only reason Colomwani dalam ni is sebab tak lah kot. Bila fikir balik, Colomwani jauh agak pergi dengan France kat World Cup kan. Lepas tu dekat dalam Liga pun dia score belas-belas gol, silap aku. So mantap lah Odegaard lah, bagi aku dalam Liga mantap. Tapi dia sebab dia tak main kat World Cup, so aku rasa macam trophies pun tak menang. Boleh lah satu-satu level lah Mwani. Kiranya Mwani function yang Liga, Odegaard function yang Liga. Tapi Mwani boleh sama dengan Odegaard sebab Mwani ada World Cup punya performance sikit. So disebabkan Liga EPL lagi susah, so satu level lah dengan Mwani walaupun tak ada World Cup. Okay lah. 27 Barea. Champions League final je. Tak tahu, ini aku agak runcing lah. Tak tahu, kau boleh komen kat bawah. Then kita ada Musiala. Obviously Musiala memang function semacam Mwani quality. Dia akan menang Balon DO dalam masa akan datang. Kita akan tengok keadaan di sini. And then nombor 25 mat, kita ada Josko Gvardiol. Performa ni untuk Croatia World Cup, like 25 ke? Aku tak rasa 25 lah guys. Come on lah. Mungkin lah tengok lah, kita tengok lah siapa yang, siapa yang belakang dia tadi. So 25 eh Gvardiol. Okay lah, tak, yang belakang dia pun boleh lah, orang boleh terima tengok yang belakang dia duduk belakang. Faham tak? Nombor 4 Bukayo Saka. Malak Bukayo, Malak Bukayo carry the team dalam World Cup. Lepas tu carry the team dalam EPL. Okay lah, 24 lah, tak ada lah, teruk sangat. 23 Andre Onana. Sebab masuk Champions League final eh. Yang ni aku tak yakin lah. Onana ni aku rasa 23 ni agak jam juga. Maybe 25 lah, tukar tempat. Tukar tempat dengan Gvardiol aku, aku rasa. Korang rasa macam mana guys? Kim In Jae 22 eh, hanya disebabkan menang Liga dengan ni je eh. Come on lah guys, serius lah Kim In Jae 22. Okay lah kot, ada wakil daripada Asia kot. 21 Griezmann. Apa yang mamat dia buat kat sini lagi siap? Mungkin performance kat World Cup je lah kot yang membuatkan dia layak masuk ni. 32 tahun dah, 22 dah siap. Okay, 20 Lautaro Martinez. Performance World Cup merunsingkan kepala otak dia. Tapi dia got disebabkan dia dalam Champions League final. Tapi bukan, dia tak ada contribute banyak sangat pun. Tapi 20 okay aku. Harry Kane 19 eh. Okay, carry the team yang World Cup. And at the same time juga Spurs 30 lebih gol semalam last season. Okay lah, respect lah, respect nombor 19. Bellingham nombor 18, carry team World Cup juga. Dalam Liga Dortmund biasanya 18, aku rasa overrated lah 18 untuk Bellingham. Kau rasa macam mana guys? Cuma komen sikit. Aku rasa overrated. 17 Kvaratskhelia. Asal Napoli macam orang-orang highly rated lah sebab sebab menang Liga dekat Itali je. Sebab aku tengok tadi siapa lah ada. Siapa tadi yang Napoli? Kim In Jae kan. Season ni Kvicha ni merunsingkan juga dari segi performance dia. Dia mungkin sebab tukar manager kot dia jam jap. Benzema 16 eh. Asal Benzema 16 guys. Real Madrid buat apa lah season eh. Score banyak gol lah kot. Itu je lah. Kan aku terlepas something pasal Benzema ni guys. So komen sikit. Macam mana Benzema boleh? Aku rasa Harry Kane patut tinggi pada Benzema je lah season yang perlukan ni. And then 15 Martinez. Okay lah, respected lah menang World Cup bagai last minute save. Performance World Cup dia memang tip top lah. Tapi nombor 15 sebab Aston Villa pun function. Okay lah, 15 aku rasa boleh tak, boleh terima lah. 14 Gunungan. Serius lah, treble winner kot, the main guy. Aku rasa Mamat ni at least top 10 Gunungan. Bagi aku Gunungan at least kena top 10. Ini memang macam mana Gunungan boleh rendah pada Bono? Bono 13 guys. Yang ni memang aku tak boleh nak proses otak aku. Bono patutnya at least nombor 20 ke 30. Nombor 13.
Sebab performance dekat Morocco saya penalti je. Ke last season dia menang Europa? Last season dia menang Europa ke? Cuba kita tengok. Kita tengok je kat sini. Sebab ini aku memang nak tahu lah. Sebab kalau last season dia menang Europa, maybe sebab tu aku dia ada dekat sini. Yasin. Europa. Two Europa Leagues. Oh betul lah, Yasin Bono menang Europa last season. Okey lah kot. Okey lah. 2023. Ah betul lah, Europa League final. Okey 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 okay. Aku boleh terlepas. So aku boleh terima lah. Okey, 13 expected lah. Performance Europa, performance final. And then Lewandowski menang Liga last season. Okey lah, 35. Tahun 12. Okay, respected. Salah 31. Mr. Consistency. Aku tak nak cakap apa lah. Memang konsisten dalam EPL. Respected lah. Oh, betul ni apa pula? Bellingham wins Copa Trophy. Oh, ni best talent 2023. World best talent maksudnya dah tak muda lah. Okay lah, aku rasa boleh terima lah. Dia nombor 1. And then kita ada Vinicius Junior menang Socrates Award for fighting racism and for his hard work education. Ni apa benda tu? Baru ke? Socrates pun tak awak cakap lah. Dia baru buat kot. Emiliano Martinez best goalkeeper. Yelah, antara dia dengan Bono. Respected lah. Lepas tu Erling Haaland wins trophy best striker. Obviously. Berapa gol semalam last season? Aku tak ingat lah. Bulan trophy, aku rasa tu trophy baru kot. Tak pernah dengar sebelum ni. And then kita ada nombor 10, Luka Modric. Performance dia dekat World Cup lah kot. Aku rasa kalau dia tak ada dalam ni pun orang tak akan complain kot. Aku rasa top 10 eh. Aku tak rasa dia patut top 10 lah. At least top 20 lah. Bernardo Silva nombor 9, okay, treble. Lepas tu dia dengan Portugal pun biasa je lah. Osimhen nombor 8 man. Aku still rasa dah Napoli ni overrated tu. Sebab dia tak perform mana pun dekat Europe kan. So aku rasa overrated. Macam sebab dapat nombor 8 sebab menang Liga je. Tak faham. Aku jam serius. Julian Alvarez nombor 7, okay, treble dengan World Cup. Aku rasa top 5 patutnya Alvarez. Top 5 nombor 7 eh. Alvarez patut top 5 tu. Sebab dia bukannya wujud dalam team, dia bantu team kan. Bantu Argentina, bantu MC. Vinicius Junior nombor 6 overrated juga. Bagi aku Mamat ni patut lagi rendah daripada Alvarez. Vinicius Junior aku bagi aku top 15 lah. Sebab last season dia tak menang La Liga kan. Ni apa Messi pula ni. So kat sini kita ada nombor 1, nombor 5 Rodri. Okey lah, Mamat ni kalau tak ada tak dapat menang treble. So boleh terima. Kevin De Bruyne nombor 4, okey lah juga. Boleh lah. Okey lah, sebab kedepan Mbappe aku boleh terima. Okey, Mbappe nombor 3, performance kat World Cup, PSG. Erling Haaland nombor 2, Messi nombor 1. Aku rasa Messi yang aku paling jam lah menang. Sebab World Cup je. Come on lah guys. Baik bagi Alvarez, Alvarez menang World Cup. Okey lah, Messi carry Argentina dalam World Cup. Tapi at the same time, Alvarez kalau tak ada, dia tak menang World Cup juga. Betul tak? So aku rasa nombor 1. Sebab kalau performance dalam Liga dia pun tally, aku boleh terima tau. Tapi tally, aduh ye. Aku rasa yang patut keluar pada top 5 ni is Rodri lah. Rodri keluar tukang, De Bruyne keluar tukang Alvarez lah bagi aku. De Bruyne atau Rodri keluar tukang Alvarez. Mbappe jatuh nombor. Tak lah, aku sebab nak fikir kalau Erling Haaland, kalau Erling Haaland menang tak adil pula untuk Messi kan. So at the end of the day memang Messi akan menang pun. Tapi Ronaldo tak ada eh. Gila lah, Ronaldo tak ada siap. So kita tengok daripada Fab sembang apa ni. Messi wins Ballon d'Or kali ke-8. So congrats to Messi. Korang rasa macam mana guys? Patut Messi menang eh? Ke korang rasa macam ketidakadilan yang nyata yang meruncingkan kepala otak korang sebagai fans?